Okey, assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi dalam video sharing Mandarin kita. So, yang ini part berani, part yang kedua. So, di sini kan. Kita dah belajar GAN kan. Sebutan G perlu sebut K, sebut dengan tenggelam kan. So, ni kan chuqu ma? Chuqu. CHU. Chuqu. Chi. Oh, tengok. Ha, semua tengok eh macam mana mulut saya eh. Bila mulut saya tak ada gerak, tak ada gini-gini, saya gini je. Chu chi. Chu chi. Chu chi mulut saya eh. Dua-dua kita sebut kena berangin eh. Keluar tu chu chi. Chu chi. Kita kena sebut dengan berangin. Chu chi. Chu chi. Keluar. Tengok eh mulut saya eh. Chu chi. Chu chi. Dua-dua berangin eh. Banyak angin eh. Chu chi. Keluar. Ni kan cuci ma? Ni awak kan berani cuci keluar. Eh, kau berani keluar ke ma? Ni kan cuci ma? Contoh kita boleh guna ayat ini dalam musim PKP yang awal dulu. Kan tak boleh nak keluar sangat. So, boleh cakap dengan kawan awak. Eh, ni kan cuci ma? Awak berani keluar ke? Ni kan cuci ma? Tengok mulut saya bila kita sebut. Bila kita sebut cuci. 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 Ni kan cuci ma. Awak berani keluar ke? Okay. Ma di situ maksudnya ialah kah. Ni kan cuci ma. So contoh. Kita tak berani keluar. Wah. Bukan cuci. Wah. Bukan cuci. Saya tak berani keluar. Wah. Bukan cuci. Saya tak berani keluar. So yang ini. Contoh, ada orang suruh awak buat benda macam ini. Tapi awak tak berani nak buat benda macam ini. So, contoh kita ayat dia yang ini. Wo bukan zhe yang zuo. Wo, saya bukan tidak berani. Zhe yang maksudnya ialah macam ini. Seperti ini. Z-H-E, zhe. Z-H sebutan dia C-H ya, kita boleh gantikan dengan CH untuk bantu kita sebut dengan lebih tepat. Tapi tidak 100% tepat. Nak tepat, peranan bibir, lidah, mulut sangat penting. Kerongkong kita semua ada peranan dia. Dia macam tajwid. Okay. Zhe yang. Zhe yang. Maksudnya ialah macam ini. Seperti ini. Saya tak berani buat macam ini. So, di situ kita ada zuo. Z-U-O. Zuo. Zuo maksudnya ialah buat. Z sebutan dia gantikan dengan C untuk bantu kita sebut dengan lebih tepat. Okey. Dan W O di situ wo. Zuo. Zuo. Zuo 的意思 ialah buat. Okey. 我不敢这样做. 我不敢这样做. Saya tak berani buat macam ini. Wah, bukan je yang tua. Kau berani marah dia? Okey, di sini. Di sini kita ada perkataan marah. Marah verbally. Ma. M-A. Ma. Eh, ni kan mata ma. Contoh orang tu jenis agak biadab. So, contoh orang tu tak cakap lah. Eh, ni kan mata. Ni kan mata ma. Kau awak berani ke nak marah dia? Ni kan mata ma. Ma maksudnya ialah marah. Okey. Ni kan ma ta ma. Ma marah ta dia. Ni kan ma ta ma. Awak berani marah dia ke? Ni kan ma ta ma. Kalau tak berani. Wo bukan ma ta. Wo bukan ma ta. Okey. Wo bukan ma ta. So untuk sebutan ma di situ kita perlu sebut dengan tekan. Kita tak boleh sebut ma eh. Ma salah eh. Kita kena sebut ma ma ma. Ma ma eh. Wo bukan ma ta. Saya tak berani marah dia. Okey, ma marah. So di sini siapa yang dah belajar Mandarin, kadang dia ada masalah eh aku tak berani cakap Cina. Ha. Okey, cakap bahasa Cina. 我不敢说华语。OK?
Okey. Shuo di situ maksudnya ialah cakap. Huayi, bahasa Cina. Huayi, hua, wayu, yi. Huayi, lidah bawang. Huayi, wo bu gan shuo huayi. Banyak berlaku pada orang yang dah belajar bahasa Cina tapi dia tak berani nak cakap kerana dia takut salah, dia tak confident. Ha, bukan shuo huayi. Wo bu gan shuo huayi. Saya tak berani cakap bahasa Cina. So sebelum kita tamatkan video kita, kita buat sedikit ulang kaji. So yang ini. Ni gan chu qu ma? Ni gan chu qu ma? Wo bu gan chu qu. Wo bu gan chu qu. Wo bu gan zhe yang zuo. Wo bu gan zhe yang zuo. Ni gan ma ta ma? Ni gan ma ta ma? Wo bu gan ma ta. Wo bu gan ma ta. Wo bu gan shuo huayi. Wo bu gan shuo huayi. Wo bu gan shuo huayi. Okey, itu sahaja sharing kita untuk bab berani. So kita jumpa lagi dalam bab lain pula dalam video lain. 我们在下一个视频见，再见，拜拜，谢谢观看。